Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang di-Pertua Negeri Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib Mahmud menghadiri majlis berbuka puasa bersama warga tentera di Masjid Solehuddin Al-Ayubi, Kempen Risen, Kuching malam tadi. Majlis dimulakan dengan majlis berbuka puasa sebelum Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib bersama kira-kira 800 warga tentera menunaikan solat maghrib berjemaah. Pada majlis tersebut, Yang di-Pertua Negeri turut menyampaikan sumbangan kepada 47 penerima yang terdiri daripada balu, anak yatim dan saudara baru. Hadir sama pada majlis itu ialah isteri Yang di-Pertua Negeri, Tuan Puan Datuk Patinggi Rogat Kudri Taib. Turut hadir Panglima Medan Timur Tentera Darat, Lieutenant Jeneral Datuk Wira Muhammad Zaki Mohtar dan Panglima Divisyen Pertama Infanteri Malaysia, Major Jeneral Datuk Steven Mundau. Seramai 196 anggota penguatkuasa dan kaki tangan lembaga Sungai-Sungai Sarawak LSS dengan kekuatan 18 buah bot akan terlibat dalam operasi kempen keselamatan perayaan Gawai Dayak dan Hari Raya Aidilfitri bermula 24 Mei hingga 22 Jun depan. Menurut Menteri Muda Pengangkutan Sarawak Datuk Jerib Susil, operasi sempena perayaan Gawai akan bermula 25 Mei hingga 31 Mei bagi fasa 1, manakala fasa 2 pada 8 hingga 10 Jun. Sementara itu, bagi operasi perayaan Hari Raya Aidilfitri, fasa pertama akan dijalankan pada 8 hingga 10 Jun, manakala fasa 2 pada 22 hingga 24 Jun. Berucap di Majlis Pelancaran Kempen Keselamatan Sungai di Terminal Boat Express Sibu, Dato' Jerry berkata, operasi tersebut akan disertai oleh beberapa agensi berkaitan termasuk Polis Diraja Malaysia, Polis Marin, Jabatan Laut Wilayah Sarawak, Angkatan Pertahanan Awam dan Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia. Jelas beliau, kempen itu bagi mencegah bot penumpang membawa muatan melebihi had dan memastikan kesemua bot memiliki permit sah pengangkutan sungai. Tindakan undang-undang akan diambil terhadap operator bot yang melanggar peraturan dengan kompaun maksimum RM5,000 atau penjara 2 tahun atau kedua-duanya jika disabit kesalahan. Pasukan penguatkuasa dari Perbadanan Perhutanan Sarawak SFC Sibu berjaya menahan sejumlah 565 batang balak haram di dua lokasi berlainan di sepanjang tebing Sungai Setalun Belawai Sarike semasa melakukan aktiviti rondaan di kawasan itu pada Khamis lepas. Balak tersebut dipercayai diperolehi secara haram dari hutan berdekatan oleh individu yang tidak dikenali dan disusun di tebing sungai tersebut sebelum diangkut ke tempat lain. Menurut kenyataan yang dikeluarkan oleh SFC, semasa serbuan itu, tiada individu yang ditemui di kawasan itu dan kesemua balak tersebut didapati tidak mempunyai tanda rasmi. Laporan polis telah dibuat di Balai Polis Belawai, manakala kesemua balak tersebut akan diserahkan kepada Jabatan Hutan untuk siasatan dan tindakan selanjutnya. Kempen Derma Darah Bergerak dilihat sebagai satu inisiatif turun padang yang berkesan bagi menarik lebih ramai penglibatan masyarakat untuk menderma darah, khasnya bagi menampung keperluan tabung darah di Hospital Miri. Pengerusi Jawatankuasa Pendemaan Darah Bulan Sabit Merah Malaysia Cabang Miri, Karambir Singh berkata, kira-kira 70% daripada bekalan darah Hospital Miri berjaya diperolehi menerusi kempen Derma Darah Bergerak yang diadakan di pelbagai lokasi. Beliau yang juga pengerusi Ahli Lembaga Pelawat Hospital Miri berkata demikian kepada pemberita di program Miri City Day Blood Donation di Miri. Jelas beliau, kempen berkenaan buat kali ke-13 itu mendapat respon yang positif daripada penderma darah sekaligus menunjukkan keprihatinan masyarakat terhadap keperluan tabung darah Hospital Miri. Daripada 122 penderma yang mendaftar, penganjur berjaya merekrut seramai 23 penderma darah baharu pada program sehari itu. Parti Keadilan Rakyat PKR Sarawak mencadangkan agar semua kaum minoriti dan orang asal di Sarawak disenaraikan di bawah jawatankuasa khas yang dicadangkan oleh Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Timbalan Pengerusi PKR Sarawak Abdul Jalil Bujang berkata, ia bagi memastikan golongan itu turut menikmati hasil kemajuan negara
selain merealisasikan hasrat rakyat dalam era Malaysia Baharu. Memberi contoh kaum minoriti Melanau yang mempunyai populasi kira-kira 137 ribu orang, wajar diberi pertimbangan oleh jawatan kuasa tersebut kerana masih ada yang dikategorikan dalam golongan termiskin. Abdul Jalil yang juga Timbalan Ketua Cabang Muka berkata demikian dalam kenyataan media di Kuching. Sehubungan itu, beliau mengemukakan beberapa cadangan bagi membantu mengubah taraf hidup golongan tersebut termasuk membenarkan mereka mengusahakan tanah terbia milik kerajaan bagi membolehkan para petani menyara kehidupan mereka. Abdul Jalil dalam pada itu mengalu-alukan serta menyokong jawatan kuasa khas bagi menjaga kepentingan kaum India, orang asli, wanita dan golongan remaja di negara ini. Persatuan Anti-Cancer Tech Chun Kuching menganjurkan program amal rawatan dan perubatan secara percuma yang diadakan di Kuching Central semalam. Menurut Presiden Persatuan itu, Tan Shui Tet, ia bertujuan untuk menghimpunkan masyarakat pelbagai kaum dari pelbagai latar belakang untuk mendapatkan rawatan dan nasihat perubatan percuma. Selain itu, ia juga bagi membantu meringankan beban kewangan golongan yang berpendapatan rendah. Ujarnya, rawatan perubatan tradisional China semakin diterima oleh golongan Melayu dan juga bangsa lain. Tambah Ten, tidak kira perubatan moden ataupun tradisional, matlamat utama persatuan itu ialah untuk mengubati penyakit tanpa mengira kaum serta memberi penerangan tentang penjagaan kesihatan kepada orang ramai. Antara rawatan yang disediakan dalam program itu adalah akupuntur dan urutan tradisional. Sambutan perayaan Gawai Dayak yang tiba kurang dua minggu lagi semakin dirasai kemeriahannya dalam kalangan masyarakat di Bintulu. Seperti masyarakat bandar lain di negeri ini, komuniti Dayak di Bintulu turut mengadakan sambutan Gawai Dayak peringkat bahagian bagi menyemarakkan lagi sambutan perayaan tahunan itu. Dihoskan oleh Persatuan Sadia Bintulu dengan kerjasama Serakup Induk Dayak Sarawak SIDS Bintulu, Dayak Bidayuh National Association DBNA dan Orang Ulu National Association OUNA Bintulu mengumpulkan lebih 1,000 masyarakat pelbagai kaum kesambutan perayaan Gawai Dayak peringkat bahagian tersebut. Pengerusi pengelola Thomas Nyaring ketika ditemui pemberita RTM selepas majlis tersebut menjelaskan program yang merupakan acara tahunan itu dihoskan secara bergilir empat persatuan tersebut. Ia sesuai dengan matlamat untuk merealisasikan semangat segulai sejalai iaitu seiring dan sejalan di kalangan masyarakat Dayak di negeri ini. Silaturahim, perpaduan di kalangan persatuan dan juga penduduk Dayak di bahagian Bintulu. Majlis dimeriahkan dengan persembahan tarian mewakili setiap etnik, iaitu tarian Bidayuh, tarian Orang Ulu yang diiringi dengan petikan sape serta tarian ngajat Induk masyarakat Iban. Tidak ketinggalan penyampaian insentif kepada anak-anak ahli persatuan yang telah mencatatkan keputusan cemerlang dalam Sijil Pelajaran Malaysia SPM dan Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia STPM 2017. Sementara itu, anak kelahiran Kenyah Baram, Amy Viliana Michelle Awing Ipoy, 18 tahun, dinobatkan sebagai Kumang Gawai Bintulu 2018. Tak semestinya orang yang berisi seperti saya boleh menyertai benda macam ni. Ya, dan bagi itu juga sokongan kepada orang yang berisi boleh ikut juga benda yang cantik-cantik. Ha, macam itulah. So, dari itu juga saya dapat pengalaman juga. Amy Viliana menewaskan 9 peserta lain dan menerima hadiah piala, wang tunai RM1,500 serta barangan kecantikan dan kosmetik. Seterusnya kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini pada pukul 11.30 pagi yang di-Pertua Negeri Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib Mahmud menerima kunjungan hormat daripada Pengerusi Lembaga Pengarah UNIMAS Tan Sri Sulong Majrai di Demak Jaya, Kuching. Manakala pada pukul 12.30 tengah hari yang di-Pertua Negeri menerima kunjungan hormat daripada Panglima Medan Timur Tentera Darat Lieutenant General Dato' Muhammad Zaki Mokhtar di Demak Jaya, Kuching. Dan akhir sekali pada pukul 2.30 petang berlangsungnya siaran media mesyuarat jawatan kuasa khas kewarganegaraan di bangunan Baitul Makmur Petrajaya, Kuching.
Baik, saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Muhammad Shah. Silakan.